pada tengah hari Ahad 12 Februari 2023. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Miza Yusri Muhammad dan berikut paparan utama hari ini. Keperluan baik pulih sekolah daif dilaksana secara adil dan saksama. Keperluan membaik pulih sekolah daif di seluruh negara akan dilaksanakan secara adil dan saksama menerusi projek pembangunan yang akan diumumkan oleh kerajaan. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata pihaknya mempunyai data dan maklumat terperinci berkaitan sekolah daif dan perancangan untuk menyelesaikan isu tersebut. Dalam 7 aspirasi kita, memang saya sebut secara spesifik Sabah dan Sarawak. Tapi apabila pengumuman Perdana Menteri ini, saya fikir kita tak perlu rasa bimbang lagi kerana keseluruhan dari seluruh daif di seluruh negara, kita akan lihat secara adil dan saksama menerusi pembangunan-pembangunan, projek-projek pembangunan ini. Beliau diminta mengulas mengenai kenyataan Perdana Menteri yang meminta KPM memberikan tumpuan untuk mengatasi segera masalah sekolah yang daif demi kebajikan anak-anak selain meningkatkan mutu pendidikan negara. Terdapat lebih 400 sekolah daif di seluruh negara yang memerlukan perhatian segera. Pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia Smart berjaya menyelamatkan 5 mangsa gempa bumi di Gaziantep, Turki. Pegawai SAR Mas 01 Smart, Inspektor Muhammad Zulkhairi Idris memaklumkan mangsa pertama merupakan seorang remaja lelaki dibawa keluar dari runtuhan bangunan pada 1.20 tengah hari semalam waktu tempatan. Pada pukul 2.40 petang pula, ahli keluarga mangsa yang lain iaitu 2 orang kakak, ibu dan bapanya berjaya dibawa keluar dengan selamat. Pertama sekali, alhamdulillah kami berjaya mengeluarkan 5 mangsa yang masih lagi hidup pada hari yang ke-6 selepas runtuhan. Kami ada buat pencarian di sekitar Nurdagi. Jadi semasa proses mengeluarkan mangsa, 5 mangsa yang hidup itu, mereka terhimpit sesama mereka. Jadi akibat itu, diorang punya haba badan tu yang berjaya membuatkan mereka hidup sampai. Jadi mereka didapati mereka adalah satu keluarga lah. Okay, kami menggunakan teknik cutting dan shoring untuk mengeluarkan mangsa dan keluarkan mangsa dalam kedalaman 2 meter. 24 anggota dan seekor anjing pengesan terlibat dalam pencarian di kawasan runtuhan berkenaan. Setakat ini, pasukan penyelamat negara membawa keluar 25 mayat dan 5 mangsa hidup. Sementara itu, 16 rakyat Malaysia yang berada di kawasan bencana di Gaziantep berada dalam keadaan baik dan selamat. 8 daripadanya telah keluar dari kawasan bencana. Banyak mereka bekerja di sana, kami cuma difahamkan cuma seorang akan balik pada 14 Februari ini. Masih ingin meneruskan kehidupan di sana. Beliau turut mengesahkan 28 pelajar Malaysia di Syria selamat dan berada di luar kawasan bencana gempa terbabit. Malam tadi, Angkatan Tentera Malaysia ATM menggerakkan kumpulan terakhir pasukan perubatannya bagi mengendalikan operasi Hospital Medan Malaysia HMM di Turki. Kumpulan ketiga yang menyertai operasi Starlight kedua itu diterbangkan dengan membawa 7.2 tan peralatan perubatan. Panglima Angkatan Bersama, Lieutenant General Datuk Nur Muhammad Akmar Muhammad Dom berkata, kumpulan ketiga itu diketuai pegawai memerintah HMM, Colonel Dr. Yusra Yusof, membabitkan 41 anggota terdiri daripada 16 pegawai dan 25 anggota. Kumpulan ini selepas sampai di sana akan di Istanbul. Akan berjumpa dengan kumpulan kedua dan akan bergerak dengan pesawat A400. Ke Gaziantep.
sebelum bergerak kepada Adiyaman, tempat di mana hospital itu akan didirikan. Perjalanan agak bagus walaupun ada beberapa masalah jalan yang retak dan sebagainya, dan sejuk, yang agak sejuk di sana, di bawah 15 darjah, minus 50 degrees. Jadi saya berharap dan berdoa agar kembali selamat sampai. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan penghantaran kumpulan takhir pasukan Ops Starlight kedua di Terminal 1 Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Sementara itu, Hospital Medan Malaysia HMM di Turki dijangka siap didirikan Selasa ini sebelum dapat memulakan khidmat operasi peringkat pertama untuk pesakit luar dan seterusnya operasi peringkat kedua termasuk melakukan pembedahan seawal Rabu ini. Kita jangka kita akan mula beroperasi level 1 pada hari Selasa itu, pada hari Selasa jangkaannya, dan kita insyaAllah pada minggu pada hari Khamis kita akan terus bergerak untuk level 2 hospital. HMM akan ditempatkan di Shilikhan Adiyaman iaitu 152 km dari Gaziantep iaitu kawasan paling terjejas. Pelbagai inisiatif diambil dalam usaha membantu mangsa gempa bumi di Syria dan Turki. Jabatan Agama Islam Negeri Johor bakal melancarkan inisiatif kutipan sumbangan melibatkan masjid serta surau seluruh negeri. Menurut Esko Hal Ehwal Agama Islam Muhammad Farid Muhammad Khalil, 838 masjid dan 1,972 surau akan terlibat bagi menjayakan kutipan sumbangan itu. Semangat ini juga kita ambil bersempena dengan keprihatinan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor apabila baginda telah pun menyumbangkan secara peribadi $1,000,000 untuk mangsa-mangsa di negara yang tersebut. Jadi Tuanku sudah menunjukkan keprihatinannya dan alhamdulillah masjid daerah di Batu Pahat pun sudah memulakan. Rabu lalu, Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan menyumbangkan $1,000,000 kepada mangsa gempa bumi di Syria dan Turki. Memasuki hari kedua Karnival Kerjaya My Future Jobs 2023 mendapat sambutan menggalakkan dan juga meriah. Jadi untuk perinciannya, kita terus saja bersama Syamimi Saripan di Pusat Convention Kuala Lumpur. Silakan, Mimi. Baik, terima kasih Miza. Memasuki hari kedua pelaksanaan Carnival My Future Jobs 2023 dan akan berakhir 5 petang nanti, saya kirakan ramai pengunjung yang datang dan dijangkakan lebih 3,000 pengunjung telah pun memeriahkan dan bersama untuk mencari pekerjaan di Carnival ini. Ini kerana skim keselamatan sosial dan suri rumah turut dilancarkan bersekali dengan Carnival My Future Job 2023 yang telah pun dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim semalam. Dan program pada hari ini telah pun dihadiri oleh pelbagai lapisan masyarakat daripada kalangan golongan pencari kerja dan suri rumah. Dan untuk lebih memperincikan mengenai sambutan ataupun program Carnival Kerjaya My Future Jobs 2023, kita akan bersama dengan salah satu syarikat yang turut sama memeriahkan Carnival ini. Kita bersama dengan Ketua Bahagian Sumber Manusia dari Jekyll iaitu Cik Kamaluddin Su. Assalamualaikum. Terima kasih kerana sudi bersedia bersama dengan kami. Mungkin boleh diperincikan mengenai apa yang menarik ditawarkan di booth Jekyll sendiri. Okey, di Jekyll kami menawarkan pelbagai jawatan dari bidang pengurusan seperti sumber manusia, pentadbiran, akaun dan lain-lain. Dan bagi sektor peruncitan kami, kami menawarkan pelbagai jawatan daripada pengurus cawangan, pengurus stor sehingga pembantu jualan. Dan saya nak wawangkan dekat sini, untuk pembantu jualan kita memerlukan antara 400 ke 500 pekerja sepenuh masa dan separuh masa untuk cawangan Jekyll seluruh Malaysia. Jadi menurut Encik Kamaruddin sendiri, bagaimana dengan penganjuran program ini dapat memberi peluang pekerjaan yang lebih berkualiti kepada pencari-pencari kerja di luar sana? Okey, platform yang diadakan oleh pihak Sosu ini sangat bagus di mana pihak majikan dan pihak pencari kerja dapat berinteraksi secara terus. So di sini kami orang kata boleh mencari terus potensi kandidat untuk kami serap ke dalam syarikat kami. Dan untuk pencari kerja, di mana platform ini, platform yang kata mengumpulkan beratus-ratus majikan, so mereka boleh pilih majikan yang bersesuaian, bidang kerja bersesuaian. Bagi saya satu perkara yang baguslah dan patut diadakan secara kerap lah.
Bagi booth Jacker sendiri setakat ini, berapa ramai pekerja telah pun diterima bekerja dan mungkin ada second interview nanti? Untuk booth kami, kami telah mengesahkan menerima pekerja sebanyak dalam 10 jawatan bagi pelbagai jawatan, retail, pengurusan, dan kami sedang memproses untuk peringkat seterusnya dalam 50 ke 60 jawatan untuk second interview di ibu pejabat kami. Encik Kamrudin, sebelum kita berakhir jam 5 petang nanti, kepada mereka yang di luar sana mungkin masih belum sempat untuk menghadirkan diri ke pusat konvensyen Kuala Lumpur, apa saranan dan juga pesanan untuk ajak lagi ramai lagi datang ke booth Jekyll ni? Memandangkan hari ini hari terakhir, ada pelbagai jawatan ditawarkan, saya jemput ramai-ramai yang berada bersekitar KLCC ini, datang beramai-ramai, serbu booth Jekyll, serbu booth majikan lain, so tengok jawatan yang kami tawarkan. Dan di JK macam cakap tadi, ada 400 ke 500 jawatan yang kita tawarkan untuk bahagian jualan. So jemput beramai-ramai. Terima kasih Cik Kamrudin. Dan selain daripada Jekyll, ada lagi 139 syarikat lain yang menawarkan pelbagai pekerjaan dari pelbagai sektor dan industri yang menawarkan lebih 13,000 peluang pekerjaan, yang mana 20% daripadanya untuk golongan kelainan upaya OKU. Dan saya kira itu sahaja perkembangan untuk berita tengah hari. Kita kembali bersama Miza untuk berita selanjutnya. Silakan Miza. Baik, terima kasih Mimi. Loji Rawatan Air Rantau Panjang LRA Rantau Panjang serta Loji Rawatan Air Sungai Selangor Fasa 1, Fasa 2 dan Fasa 3 telah beroperasi sepenuhnya berikutan henti tugas sementara disebabkan insiden pencemaran bau yang dikesan di muka sawah LRA Rantau Panjang. Dan berikutan itu, bekalan air terawat yang bersih dan selamat sudah mula disalurkan secara berperingkat-peringkat kepada premis pengguna bermula 6.30 pagi tadi. Air Selangor menusi hantaran di Facebook memaklumkan tempoh masa pemulihan bekalan air di kawasan yang terjejas adalah berbeza bergantung kepada jarak lokasi premis pengguna dan tekanan air pada sistem agihan bekalan air. Air Selangor terus giat menggerakkan lori tangki air ke kawasan yang terlibat bagi memberikan bantuan bekalan air kepada pengguna yang terjejas dan keutamaan diberikan kepada premis kritikal seperti hospital dan klinik. Berikutan henti tugas LRA Rantau Panjang, LRA SPP1, LRA SSP2 dan LRA SSP3 ini, 8 wilayah Air Selangor dijangka mengalami gangguan bekalan air tidak berjadual. Jalan Rahmat Dewan Undangan Negeri Dun Teluk Mas Melaka memberi manfaat kepada hampir 2,000 penduduk di sekitar kawasan itu. Esko Pembangunan Luar Bandar, Pertanian dan Industri Asas Tani, Dato' Abdul Razak Abdul Rahman berkata, inisiatif itu bertujuan membantu meringankan beban rakyat. Katanya jualan yang diadakan sebulan sekali di Dun tersebut turut menawarkan barang basah segar pada harga berpatutan. Macam ayam yang beratnya adalah hampir 2 kilo. Maknanya ada subsidi RM7 ataupun RM8. Biasanya ayam ni kalau 2 kilo, hampir 2 kilo dia dah dekat RM20. Macam hari ini saya subsidikan seekor ayam, kita jual RM10, maknanya kita subsidikan RM8 seekor ayam. Itu juga dengan telur ini grade C, kita subsidikan RM3 dan juga RM2.80 kita subsidikan kerana kita menjual hanya RM10 saja sepapan. Beliau ditemui pemberita pada program Jualan Rahmah Dun Teluk Mas Melaka. Konvoi Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib Insani, misi bantuan banjir bakal diteruskan ke Pahang dan ia bagi membantu penduduk terjejas di negeri berkenaan selepas misi bantuan di Johor selesai hari ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata konvoi itu akan membawa bantuan yang dianggarkan bernilai RM1.5 juta. Kita sebenarnya yang saya pesan daripada agensi-agensi agama ni, kita perlu sentiasa cakna. Mana kalau ada sebelum daripada ni kita telah lancarkan konvoi ke Pantai Timur. Masa itu kan Pantai Timur apa tu ada besar. So jadi selesai di sana, berlaku pula banjir di sini, begitu juga di Sabah. Sabah pun banjir pun kita bantu juga di Sabah.
Beliau ditemui selepas selesai serahan bantuan banjir kepada penduduk terjejas di Sri Medan, Batu Pahat. Secara keseluruhan, RM1.5 juta ringgit diperuntukkan MAWIB bagi membantu penduduk terjejas banjir di Batu Pahat dan Keluang. Tiga wanita termasuk dua beradik maut apabila kereta yang mereka naiki bertembung dengan trailer. Nahas berlaku di Jalan Muazzam Shah Rumpin, Muazzam Shah malam tadi. Mangsa yang meninggal dunia dikenal pasti sebagai Nurul Natasha Ahmad Akbal, 21 tahun, serta dua beradik Syuhada Ramli, 21 tahun dan Nazira Ramli, 23 tahun, masing-masing dari Felda Selendang 1 Rompin. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Pahang, Zufadli Zakaria berkata, sebaik menerima panggilan kecemasan, enam anggota termasuk seorang pegawai dari Balai Bomba dan Penyelamat Muazzam Shah bergegas ke lokasi kejadian bersama sebuah jentera. Ketiga-tiga mangsa yang tersepit dalam kereta terbabit terpaksa dikeluarkan menggunakan peralatan khas. Pemeriksaan pasukan perubatan mengesahkan ketiga-tiga mangsa sudah meninggal dunia. Sementara itu, pemandu trailer selamat. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. 19 pendatang asing tanpa izin parti warga negara Myanmar ditahan kerana cuba masuk ke negara ini secara haram di sempadan Malaysia, Thailand. Mereka ditahan dalam dua operasi berasingan di Bukit Kayu Hitam, Kedah. Markas Division Kedua Infanteri Malaysia, dua division dalam satu kenyataan memaklumkan pasukan operasi yang menerima maklumat risikan mengesan dan menahan tujuh individu di kawasan ladang getah berdekatan sempadan Malaysia, Thailand sekitar 9.15 pagi. Sejam kemudian, 12 lagi individu ditahan tidak jauh dari lokasi pertama. Kesemua parti yang ditahan terdiri daripada 11 lelaki dan 8 wanita yang berumur antara 21 hingga 44 tahun. Turut dirampas 12 telefon bimbit, wang tunai dalam mata wang Malaysia, Thailand dan Myanmar, pasport serta kad pengenalan Myanmar. Anggaran nilai keseluruhan rampasan hampir RM9,000. Kesemua parti diserahkan kepada Balai Polis Bukit Kayu Hitam untuk tindakan lanjut. Cerita bulanan Kementerian Komunikasi dan Digital ke arah dekad keemasan digital. Sepanjang Januari lalu, terdapat enam inisiatif utama telah diberi tumpuan. Saksikan rangkuman enam tumpuan berkenaan. Pertama, harga internet telah diturunkan. Menerusinya pada Disember 2022, KKD telah melancarkan pelan data perpaduan untuk golongan rentan dengan harga RM5 sebulan. Dan pada Januari, KKD telah memulakan perbincangan dengan TM dan syarikat telekomunikasi lain sekaligus menyaksikan harga jalur lebar tetap berjaya dikurangkan 22%. Kedua, ke arah internet lebih laju dan capaian pula, KKD telah mengadakan perbincangan mendalam dengan dua penyedia perkhidmatan internet satelit terkemuka iaitu Starlink yang dimiliki SpaceX dan Myasat. Perbincangan bagi mendapatkan internet lebih laju dan lebih capaian terutama di kawasan pedalaman. Ketiga, usaha menyekat penipuan dalam talian atau scam. KKD bersama Pusat Pencegahan Jenayah Keuangan Nasional NFCC sedang memperkukuhkan operasi Pusat Respon Scam Kebangsaan NSRC. Begitu juga perbincangan dengan penyelia media sosial seperti Meta untuk memastikan media sosial tidak lagi jadi lubuk penipuan dalam talian. Keempat, isu pembocoran data peribadi. Untuk itu, perbincangan cadangan pindaan Akta Pelindungan Data Peribadi 2010 kurungan Akta 709 telah diadakan bagi mengetatkan lagi penguatkuasaan undang-undang. Kelima, laporan kepada rakyat diperkenalkan. Dua laporan telah diperkenalkan di bawah konsep rakyat adalah majikan iaitu laporan mingguan hasil kerja kerajaan perpaduan melalui apa berlaku minggu lepas dan laporan bulanan hasil kerja KKD melalui cerita bulanan. Akhir sekali, meneliti dasar penting industri kreatif melalui dasar industri kreatif negara dan dasar perfilman negara.
ia bagi mencari jalan penyelesaian terhadap isu yang dibangkitkan supaya industri kreatif negara setanding dengan negara maju. Perkembangan luar negara. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan mendedahkan gempa bumi kuat yang melanda selatan negara itu adalah 3 kali lebih kuat berbanding gempa bumi pada 1999 di daerah Marmara. Dan ia juga adalah bencana terbesar dalam sejarah Turki. Jelas beliau, sekurang-kurangnya 21,043 orang terbunuh dan 80,097 lagi cedera sejak 2 gempa bumi yang berpusat di wilayah Kahraman Maras di selatan Turki melanda pada Isnin. Gempa bumi tersebut menjejaskan lebih 13 juta orang di 10 wilayah termasuk Hatay, Gaziantep, Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Kilis, Malatya, Osmaniye dan Sanlıurfa. Pemimpin Turki itu yang turut melihat sendiri misi mencari dan menyelamat di Diyarbakır merakamkan penghargaan kepada semua negara yang menunjukkan solidariti dengan menghantar pasukan SAR. Erdogan sebelum ini berikrar untuk membangunkan semula wilayah yang dilanda gempa bumi dalam rancangan setahunnya. Dalam hari itu, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO memaklumkan 37 tan metrik peralatan perubatan untuk pembedahan kecemasan di Turki telah dihantar Khamis lepas, manakala 35 tan metrik lagi tiba di Syria sehari selepas itu. Menurut Ketua Pengarah WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, bantuan tersebut dapat merawat kira-kira 220,000 mangsa yang cedera di kedua-dua negara. On emergency services, on emergency supplies. Today's shipment that came with us is one, but we will send tomorrow and more. Beliau turut akui situasi semasa di Turki sangat genting. Kebanyakan mangsa terselamat terpaksa bertahan dalam cuaca sejuk sekitar negatif 5 darjah Celsius selain berdepan masalah mendapatkan bekalan makanan, air dan perubatan. Pasukan penyelamat Turki berjaya menyelamatkan seorang kanak-kanak perempuan berusia 7 tahun yang terperangkap dalam runtuhan akibat gempa bumi kuat. Kanak-kanak itu, Isra Tehalmini, dikeluarkan selepas lebih 5 hari terperangkap. Satu rakaman video di Istanbul memaparkan pasukan penyelamat terpaksa merangkak di bawah runtuhan bangunan sebelum berjaya mengeluarkan Isra Tehalmini. Pihak berkuasa memaklumkan kanak-kanak itu terperangkap selama 136 jam dalam runtuhan akibat gempa bumi yang berlaku di kawasan tersebut. Selain kanak-kanak tersebut, pasukan penyelamat juga berjaya mengeluarkan beberapa orang yang masih terselamat. Sukan. Kementerian Belia dan Sukan KBS akan meneliti beberapa formula baru dalam mengumpul dana bagi tujuan penganjuran sukan negara. Dan menterinya Hanayo berkata selain bertujuan membantu persatuan-persatuan sukan negara dalam aspek kewangan, usaha itu turut menjadi platform buat para atlet meningkatkan prestasi masing-masing. Kita perlukan infrastruktur sokongan modal baru untuk penganjuran sukan. Mereka kena cari sponsor mereka dekat luar untuk anjurkan program, tournament. Dan bila tournament itu libatkan semua peserta seluruh Malaysia, kos itu akan naik. Jadi kalau kerajaan tak bantu dalam bajet, susah. Kerana kalau kita bergantung kepada persatuan sukan sahaja, dana itu terhad. Dan bila mereka tak cukup duit untuk buat penganjuran sukan, atlet kita tak boleh bertanding. Bila atlet tak boleh bertanding, KPI dia tak ada cara untuk menilai. Okey, itu sebab kita perlukan modal baru.
Hana berkata demikian selepas menghadiri program gotong royong perdana di kuartas institusi pendidikan Taman Tun Dr. Ismail Kuala Lumpur pagi tadi. Pada majlis tersebut, beliau memberi sumbangan RM10,000 kepada penduduk kuartas berkenaan bagi kerja-kerja naik taraf infrastruktur. Perlumbaan berbasikal Grand Fondo New York GFNY yang berlangsung di Kuala Lumpur pagi tadi berjaya menarik penyertaan 1,300 pelumba dari seluruh dunia. Penyertaan tertinggi adalah dari Indonesia seramai 900 orang dan selebihnya dari lain-lain negara seperti Denmark, Singapura, New Zealand, Jepun dan China. Perlumbaan bermula di Dataran Merdeka dengan melalui beberapa jalan utama sejauh 180 km. Menteri Belia dan Sukan Hanan Yeo berkata, para peserta akan melalui lokasi-lokasi unik dan tarikan utama di sekitar ibu kota sebelum kembali semula ke Dataran Merdeka. Kita sebagai tuan rumah Kuala Lumpur, kita sangat gembira dengan penyertaan jiran-jiran dan banyak lagi pelawat antarabangsa yang datang bersama kita. Ini semestinya akan membantu tourism di Malaysia lah. Jadi saya cukup gembira lah tengok jiran-jiran kita semua keluar datang ke Kuala Lumpur. Saya harap penganjuran seperti ini kita boleh tambah lagi untuk pastikan sektor pelancongan dan sektor ekonomi Malaysia semakin maju. Hana ditemui ketika sesi pelepasan pelumba GFNY Kuala Lumpur 2023 di Ibu Negara. Ini kali pertama Kuala Lumpur menjadi tuan rumah bagi perlumbaan ini yang dilihat mampu meningkatkan ekonomi pelancongan negara. Penyandang Liga Juara-Juara Eropah Real Madrid menjuarai trofi Piala Klub Dunia FIFA 2023 selepas menjinakkan wakil Asia Al-Hilal 5-3 pada aksi final di Maghribi awal pagi tadi. Dan kejayaan itu sekaligus menyaksikan Real menjadi pasukan paling banyak memenangi gelaran berkenaan dengan rekod 5 kali sejak diperkenalkan pada tahun 2000. Peringkan gol kedua menerusi Luciano sebelum Al-Hilal terus mengasak dengan jaringan ketiga oleh Vito 10 minit sebelum tamat permainan. Baik, berita tengah hari berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih semacam masa melalui portal berita rtm.gov.my yang sahih di RTM. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.